Selamat datang ke channel nombor 1 Used Car di Malaysia. I Love Melaka, I Love Melaka Cars. Guys, kita baru habis Audi R8. Tak sempat nak buat video seterusnya sebab panjang cerita tentang Audi R8. Saya pun jakun tak berapa nampak, pernah nampak kat dalam dia. So hari ni kita buka semua. So dah buka, sila pergi cari video yang itu. Sekarang kita nak tengok kereta Audi yang ni. Siapa pernah tengok tonton cerita Agent 47, Agent 47 yang warna merah. Ha, ini warna putih. Nampak? Selamat datang ke channel kereta yang paling best di Malaysia tahun 2023. Inilah kereta-kereta yang akan datang ke channel kita. Jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Kereta ini semua korang tak pernah jumpa, tak pernah nampak dan rare sekali. So, tekan like, tekan share dan komen. Kita confirm spek dulu. Dia bawa RS8 lah. Tapi yang ni sorry lah. Ini ialah A7. Eh sorry, dia bawa RS7 bukan RS8. Ini A7 3.0 V6, kereta Melaka tahun 2012-2013. 116,000 sahaja. 116,000 sahaja. Kalau kita tengok kat depan, dia dah masukkan macam body kit RS7 lah. Sebab tu nampak macam kereta Agent 47. Nampak cantik kan? Dia punya tepi ni ada macam setting chrome sedikit. Dan kalau tengok kat bawah, dia punya lip setting chrome sedikit. And then dia punya bumper pun dah ada lip kat depan. Oh, integrated. Ini ialah body kit RS7 lah. Kalau tengok kereta, memang cantik. Di tepi tak ada apa-apa. Dan di belakang, kita tengok sama ada dia sudah buat apa-apa modifikasi. Dekat belakang tak ada apa-apa. Oh, ada. Dia pun aku rasa dah tukar RS7 punya apa tu, bumper. Tengok. Ada diffuser. Dia punya exhaust. Fui, tengok. Boleh masuk tangan saya. Memang besar. Dia punya exhaust kat tepi pun ada warna hitam. Boleh nampak? Ada warna hitam yang ini. Ini ialah gloss black. Dalam ada bumper dia. So sebab tu dia garang sikit. Nampak ada diffuser. Gelap lah, gelap. Lain kali saya kena beli spotlight. So di belakang kereta Audi RS7, belakang dia memang, tengok belakang dia macam ni. So cantik lah, cantik. Lain sikit daripada yang lain. So kita nak tengok dalaman. Saya dah dapat kunci. Saya nak buka, saya nak tunjuk korang. Kunci dia fashion baru. Ini kunci baru Audi macam ni, depan dan belakang. So nak unlock kereta, kunci sekali, unlock dua kali lah. Standard Audi lah. So jom kita masuk ke dalam. Kita tengok apakah rupa dia. Dekat sini door handle dia ada chrome kat atas. Kat bawah ialah body color. Kita buka. Oh, frameless door. Bila dapat spek versi 4, 7 semuanya ialah frameless door. Di tepi soft PU, kat bawah ialah kulit. Ini pun kulit. Ada butang-butang dengan setting chrome, ada brush aluminium, setting chrome door handle, lock unlock, ada setting untuk memory seat. Kat bawah seat dia seat electric. Bagus. Saya boleh adjust, saya adjust dulu sebelum saya masuk. Kulit dia tengok. Tahun 2012-2013, hampir 10 tahun kereta ni. Tapi kulit dia masih cantik lagi. Hanya sedikit comot sahaja. Very, very nice kereta ni. Cantik. So kita tengok dia punya cockpit. Ini dia cockpit Audi A7. Memang sangat mewah. Hoi, gila boy. Okay, aku masuk. Jangan cerita banyak. Bagi sikit masa. Ruangan sempit. Yang ini datang dengan Bose sound system. Bose. Dia punya switch lampu. Tangan saya jangan kacau lah. Ini ialah steering dia. Steering bulat. Ada multifunction di belakang. Kita dapat pedal shifter. Dan di depan, ini butang-butang dia. Very nice. Kat bawah ada cruise control. Dan tengok meter. Ui, A7 memang lain sikit. Lain.
boleh sampai 300 km sejam ke? Mungkin eh, mungkin. Dan apa yang saya suka, A7, A6 yang ini eh, kalau saya start kereta, dia punya skrin akan keluar. Okey, aku cubalah. Mana dia punya start stop? Okey, ini dia punya start stop. Sekejap. Okey, sedia eh. Saya nak start kereta, dia punya start stop dekat sini tau. Ini start stop dia. Kau tengok yang ni, skrin akan keluar. Kau tengok yang ni, skrin akan muncul. So, 3, 2, 1. Hui, yo, gila. Gila, boy. Ini dia kereta Audi. Audi Multimedia. Cik. Dia punya sound system pun boleh tahan. Saya tutupkan radio dulu. Sebab... mana? Yang ni. Okay, bunyi bising. So, dia suruh switch off ignition before leaving car. Kereta ni mileage dia 90,000. Saya tutup pintu lah. Dia bising. Dia bising. So, kita tengok eh. Di dalam, ini dia punya cockpit. Ada brush aluminium. Ini ialah macam soft PU. Dan dia punya glove box. Ui, ada CD changer kat dalam eh. CD changer, ada lampu, ada carpet. Nampak carpet? Bagus. So, sebelah sana, nampak dia punya tempat buka pintu, brush aluminium, kulit-kulit-kulit di bawah. Dan sebelah kanan, dia punya seat pun masih dalam keadaan begitu cantik lagi. Eh. Roof liner, dalam fabric. Dan dia punya Oh My God handle berwarna putih. Memang pelik sikit. Dia punya, dia memang macam ni lah. Dia ialah sistem Panda. Hitam putih. Lampu warna putih. Ada cermin. Kalau kawan-kawan baru jumpa channel kami, sila tekan like, share, subscribe dan komen lah. I love Audi, I love Melaka, I love you. Di sebelah sini, sama. Ada cermin dan ada lampu. Lampu berwarna putih. So, memang best. Kita tengok dia punya multimedia player. Ini dia. Dan dia punya tempat buka aircon. Sangat-sangat mewah tengok. Dia datang dengan electronic parking brake. Dia punya gear knob macam ni eh. Macam setengah karipap lah. Karipap setengah. Dia datang dengan Audi MMI di sini. Kau boleh tekan semua. Boleh control. Boleh tengok kereta dia ada suspension auto, comfort, efficiency, dynamic dan individual. 5 setting untuk suspensi. So suspensi Audi memang sangat-sangat lembut dan sangat-sangat selesa lah. Kat bawah ada apa nama? Music. Apa ni? Saya tengok. Oh, ini yang lama lah. Yang lama. Yang gunakan iPod. Ini dia punya power socket, ada carpet kat bawah. So memang mewah dia punya cup holder di sini. So itu saja dia punya seat belt, boleh adjust eh, boleh adjust. So bini tua, bini muda dan bini baru. Tiga je. Tiga setting. Dia punya kepala pun boleh adjust keluar, tapi dia di sebelah sana lah, saya tak sampai. So memang best. So jom kita tengok kat belakang pula. Okey, kita tutup kereta. Dia punya screen akan kembali ke? Oh, tengok. Simpan balik. Gaya boy. Dah simpan balik begitu baik sekali. Audi A7 dia kata. Bye-bye. Jumpa lagi. Okey. Tengok belakang pula. Ini belakang dia. Saya tak masuklah. Belakang macam ni sebab sempit eh. Saya tak boleh. Duduk menjunam. Nampak? Menjunam. So, maka peha anda disokong dan sangat-sangat selesa lah. Dia punya belakang ada aircon, ada fan speed dan temperature control. So dia tiga zone eh, tiga zone. Tengok belakang dia begitu mewah sekali. Memang mewah gila. Seat dia, dia punya quality kulit. Fuh, lembut boy. Kat sini pun sama. Masih menggunakan PU, kulit dan brush aluminium, setting chrome, ada speaker kat belakang. Dia punya aircon bukan hanya di tengah tapi di tepi juga. Macam BMW 5 Series. Memang kereta mewah lah. Datang dengan antena macam ni. Okey, kita nak tengok dia punya boot eh. Saya buka menggunakan kunci eh. Kita buka menggunakan kunci. Kita tengok. Nampak? Cih, ada power boot boy. Oh, buka besar tak?
Kereta macam ni memang best lah. Kita buka macam ni kan, kau nak sorok apa barang-barang ke dalam boot semua boleh. Senang. Kalau kita buka boot macam tu, dia buka sampai setengah aje. So, tengok dia punya keluasan. Keluasan besar, boleh masuk 1, 2, kurang-kurang 3 bag golf. Kalau masuk 28 inci, sekurang-kurang boleh masuk 2 biji bag 28 inci. Dan kat sini dia pun ada sunshade tau. Sunshade, boleh naikkan sunshade dia. Bagus ni. Kat sini ada hook. Kat sini pun ada hook. Dan kat bawah ada netting, ada hook lah. Untuk tak barang supaya dia tak lari. Dan di bawah ni ada apa? Oh, ada tayar. Space saver eh. Tayar space saver. Dan yang ini ialah Bose punya, apa nama? Bose punya apa tu? Woofer. Okey. Tengok. Ha. Cih. Auto close. So itu saja Audi A7. Jangan lupa datang balik untuk tengok video Audi A6 kat sebelah sana. So jumpa lagi. Bye bye.